Spyro. Ma. Siapa kau? Kau tolong jaga koko, aku nak pergi bawah tadi. Kau ambil, ambil, ambil. Jaga koko, jaga koko. Jangan hide ah. Aku ni. Aku ni kan. Kadu eh. Ambil mana ambil gemuk tu? Bukan. Dia pakai cermin mata tu. Bukan. Ada orang. Oh. Ya aku saya. Satu dekat meeting eh. Meeting lah, meeting lah. Last meeting saya. Aku. Mana? Wah, I be 90 lah. Dekat dia tank ni, tank Nero, tank Nero. Biar, biar. Dia tak nampak lah, biar. Duduk. Dia tak nampak aku, dia bom. Dia dapat lompat. Weh! Biar, biar apa, biar apa. Free je. Mana bana dia. Dekat tank Nero lah. Tiga, dua, satu, keluar. Keluar bos. Mission accomplished. Nice. Otak dia tak kena. Operation is a go. Kau kan kau. Wah, ada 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 dia. Pushing ke? Tak. Ada view. Ada ada ada. Ada claimo eh. Aku dengan claimo. Double kill. Excellent. Dah dah dah. Host dia, host dia. Dah dah dah. Dah dah. Mission accomplished. Kau punya ni. Jap, jap. Kau hebat. Kau punya. Dia orang ada dia orang PIT dia. 30 dia ni. Ha. Ya sayang, love you. Baik, kat dua dekat tanah lah. Dekat tanah mesin dua. Dua, dua fall back pergi main. Tanah lah. Aku lho, aku lho, aku lho. Biar aku naik, biar aku naik. Okay, ada, ada tu. Pick, saya pick. Eh, body aku, A back, A back. A back. Dalam A, dalam tanah satu, tanah satu. Tanah satu. Aku plan eh. Tunnel satu. Okay, back balik, back balik. Tunnel gini. Tunnel lah. Mission accomplished. Biasa bila main kompi jadi seram. Operation is a go. Okay. Push, push, push. Bawang kau. Tentang pula. L, L, L. Omong-omong. Ada satu lagi. Ada, ada, ada. Dah, dah, dah. Abi, dia tiga dapat assist eh? Haa, wongok. Haa, pause pop tak mati. Sorry lah. Tak je lah, okey. Kena lah tu. Sini. Boleh. Siapa nak start boleh saya. Satu tas satu. Ni lah. Amigos. Tak. Gateng dulu. Hello tu. Eh, pusing. Team victorious. Yai. Belakang ni mati eh. Pasal lah. Dua orang buka pit aku mati gagal.